Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Yusuf Amini. Pada hari ini merupakan hari yang ketiga Kejohanan Bola Sepak MSSD Daerah Kintab Utara yang diadakan di Padang Sekolah SK Seri Kelabang. Jadi sekarang ni semua peserta sedang membuat sedikit persiapan dan persediaan untuk bermain nanti. Ini adalah kumpulan SK Seri Kelabang yang membuat persediaan memakai stoking dan memakai boot untuk bermain bola nanti. Perlawanan telah dimulakan pada pukul 8 pagi. Sekarang SK Seri Kelabang akan berentap dengan SK Sungai Raya di Padang 1. Di tepi padang ni ada peruntun yang terdiri daripada ibu bapa dan juga pelajar-pelajar. Ini adalah tuan rumah SK Kelabang Jaya, tetapi padangnya di SK Kelabang sebabkan padang di sana kecil.
Apakah pandangan cikgu tentang perlawanan tadi? Pada hari ini kita telah mengharungi tiga perlawanan yang di mana pasukan-pasukan yang bertanding pada hari ini ialah pasukan-pasukan terbaik daripada 48 buah pasukan. Jadi dipilih 16. Jadi hari ini kita telah bermain sebanyak 3 permainan dan kita alhamdulillah kita telah berjaya melangkah ke suku akhir yang akan diadakan pada pagi esok dengan keputusan kita seri 2 kali dan 1 kemenangan. Dan pada secara keseluruhannya pemain-pemain kita berada pada tahap yang memuaskan dan insya-Allah akan dipertingkatkan pada permainan yang akan datang dan kita berharap sokongan daripada semua insya-Allah. Okey, apakah perasaan anda dapat layak ke suku akhir? Perasaan saya gembira sebab kesenang nak sampai suku akhir ni. Lepas tu tim saya pun main dengan cukup baik. Saya gembira. Okay, soalan yang kedua, anda bermain di bahagian yang mana? Saya main di bahagian pertahanan. Okay, siapakah ketua pasukan untuk pasukan bola sepak anda? Ketua pasukan bola sepak Seri Kelebang, Ariel, main penyerang. Sebab dia memang baguslah. Dia banyak carry team kita sampai ke skor akhir ni lah.